Tuan Haji Saleh yang dimuliakan, Tuan Imam yang dimuliakan, muslimin muslimat, mukminin mukminat, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, yang dirahmati Allah, yang dicintai Allah, yang diridhai oleh Rasulullah SAW. Syukur kita pada Allah SWT, kita bertemu lagi untuk kita sama-sama mengambil tazkirah berkaitan tentang hadis-hadis kursi yang banyak menggugah kepada hati kita, tujuan untuk kita lebih dekat kepada Allah, insya-Allah. Bagi memulakan, kita lebih dahulu kita sama-sama kita buka dengan baca umul kitab, kita hadiahkan khusus kepada Rasulullah SAW, seluruh keluarga baginda dan para sahabat baginda, dan kepada para tabi'in, tabi'in, kepada para tabi'in, kepada para tabi'in, dan kepada salafus saleh, wali-wali Allah, para syuhada, seluruh keluarga kita, muslimin muslimat, mukminin mukminat. Syai'un dalamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yaqulu Allah Ta'ala fi hadisul kursi, ya abna Adam, la tal'anul makhluqin faturaddal la'natu 'alaikum. Ya abna Adam, istaqamatis samawati fil hawa'i bila amadin bismi wahidin min asma'i wa lam tastaqim qulubukum bi alfi mau'izatin min kitabi. Ya ayuhan nas, kama la yalinul hajaru fil ma' wa kadzalika la tu'assirul mau'izatu fil qulubil qasiyah. Ya abna Adam, kaifa tashhaduna annakum ibadullah summa tuhsunah, wa kaifa taz'umun annal maut haqqi wa antum lahu karihun, wa taquluna bi alsinatikum ma laysa lakum bih ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim. Tonton yang dimuliakan sekalian, dahulu sebelum saya teruskan tazkirah kuliah ini, sedikit pengumuman karena Allah. Hadis ini amat rapat dan memberi peringatan yang cukup dekat dengan kita, tuan-tuan. Duk ngaji kita, duk belajar kita. Dalam hadis-hadis ini, hadis kursi di antara hadis yang cukup menyentuh hati kita. Kata Allah Ta'ala, wahai sekalian manusia, ya abna Adam, janganlah kamu mengutuk makhluk yang lain, karena kutukan itu faturaddal la'nata 'alaikum, akan kembali kepada kamu. Apa jua bentuk, pada fizikal dia, pada tubuh badan dia. Dengan kita mengutuk makhluk yang lain, terutama makhluk sesama manusia ini, yang kita kutuk, karena kutukan itu akan kembali kepadamu. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu buat kebaikan kembali pada kamu. Jika kamu buat kejahatan, keburukan, balik pada kamu. Batu tuan-tuan yang mulia, tengok juga hati-hati. Yang kita cakap sedaplah. Cakap kita memang sedap. Hari ini percakapan kepada kita bercakap perihal orang tu dianggap semacam satu, saya sebut selalu dah, macam perencah makanan, sedap sangat. Tak ada rasa macam tak cukup syarat, macam kicap dah. Bercakap tentang perihal makhluk lain, mengutuk tentang keburukan dia, berhati-hati. Kerana apa? Kutukan itu kembali kepada kamu, akan balik pada kita. Akan balik pada kita bila masa? Sama ada ketika kita meninggal dunia, atau masa kita hayat masih ada, atau kita meninggal dunia, akan berlaku keaiban kepada mayat, kepada diri kita, kecelaan kepada diri kita, ataupun masa kita masih hidup, kita akan dapat kecelaan daripada tua dah tapi pangai buruk, contoh begitu. Dia akan balik pada kita. Tak padan duk pergi semayang tapi pangai buruk. Takut tuan-tuan, takut. Sebab kenapa? Kita tak ingat kita pernah lakukan kesalahan dosa, kita buat keburukan pada makhluk lain. Boleh berlaku dikembalikan kepada kita dalam keadaan bentuk yang kita tak sedar. Yang itu satu penghinaan, satu kafarah pada kita. Lepas tu kita duk mari sembahyang ni disebut selalu dah. Jaga duk sembahyang ibadat cantik comel dah. Jaga
duk jual mulut kat orang lain, duk mengutuk mereka yang tak solat. Karena sesungguhnya kita solat ini merupakan kurniaan Allah, pilihan Allah kepada kita. Sebab itulah Abdul Wahab rahimallahu taala, seorang salihin tabi'in. Beliau berkata, kenikmatan kemanisan pada dunia ni ada satu, tapi kemanisan kenikmatan pada ibadat ada tiga. Tuan-tuan. Baik, kemanisan pada dunia ni hanya satu sahaja. Apa dia? Bila kita pakai, kita guna, sedap, seronok, habis gitu je lah. Kita pakai seronok, habis gitulah. Kenikmatan pada dunia ni, segala bentuk apa yang kita guna ni, kita dapat nikmat pada dunia ni, habis begitu. Satu tu saya dapat, selesai benda baru lama buruk, habis benda buruk kita buang. Gitu saja. Jadi pada ibadat, kata Abdul Wahab rahimallahu taala, ada tiga kemanisan dalam ibadat. Pertama, tuan-tuan, pertama ialah kemanisan kenikmatan dalam ibadat ialah pertama ketika kita melaksanakan ibadat itu, tuan-tuan. Sebab kita melaksanakan ibadat ini kurniaan Allah pada kita. Contoh mudah. Kalau aku tajuk aku main makan, aku tak dapat rasa makan apa chicken chop sedap malam ni. Sebab aku dapat jemput aku, pilih aku main makan malam ni, aku dapat rasa. Bila rasa itu, dia dapat rasa kemanisan, kesedapan makanan tu. Sebab dipilih untuk datang, untuk jemput makan. Maka kita juga Allah pilih kita untuk beribadat. Pada kita dapat buat ibadat ini, kemanisannya ialah kerana Allah telah pilih kita untuk datang solat. Ya Allah, melaksanakan solat. Benda apa yang paling gembira melainkan ketika dia dapat tunai perintah Allah? Tidak ada perkara yang paling gembira melainkan dia dapat menyukakan Allah. Itulah saat yang paling gembira. Saat apa yang lagi yang boleh menggembirakan Allah? Bila mana dia buat amalan-amalan yang sangat mendatangkan kecintaan pada Allah. Apa dia? Amalan-amalan sunat. Jadi bila dia dapat buat amalan-amalan ini, merupakan satu kurniaan. Dan kemanisannya ialah dia dapat laksanakan ibadat yang dilakukan itu. Alhamdulillah, ya Allah, syukurnya. Sebab bila kita dapat bangun solat subuh, syukur sangat-sangat. Dapat datang ke masjid, syukur sangat-sangat Allah pilih kita. Jadi saya baca satu doa lagi tentang bagaimana doa Rabi'ah Adawiyah rahimallahu taala, yang pendek doanya, tapi ya Allah, cara kita dengar doa ni pun malunya kita. Sekejap tuan-tuan, moga tuan-tuan ingatkan saya. Dan kemanisan yang kedua dalam ibadat ialah, kata Abdul Wahab rahimallahu taala, kemanisan yang kedua ni ialah selepas melaksanakan ibadat itu, selepas melaksanakan dan berjaya buat ibadat yang telah dipilih itu, dia dapat selesaikan, dia dapat menghayati dan renung ibadat solat ini. Ya Allah, syukurnya dapat buat solat, dapat bagi salam selesai ni. Tadi ketika solat, nikmat ketika solat, ketika ibadat, ketika buat amal ibadat. Yang kedua, ketika selepas berjaya buat amal. Tuan-tuan, syukur tuan-tuan, kita dapat buat amal ibadat. Ya Allah, syukurnya, ya Allah, Kau telah pilih aku saat aku umur macam ni. Aku dah sakit-sakit boleh main lagi. Ada orang sihat tak boleh main. Orang kereta besar, kereta kecil, kereta besar, lawa tak boleh main. Aku kereta buruk kecil besar boleh main. Tuan-tuan, syukur, alhamdulillah. Tujuannya apa tuan-tuan? Untuk kita ni jadi orang yang tawadhu, warak kepada Allah, tawadhu kepada Allah. Kita beribadat lagi rendah diri, itu tujuannya. Bukan semakin ibadat semakin sombong. Kadang-kadang sombong, tok sia, tok imam, kalau orang masjid, amboi cengih, macam tu. Ketika tengah pergi di mana-mana, kena halau, ya Allah, cengih. Jadi tak nampak kunci rapat. Jadi kadang-kadang benda-benda ini, kadang-kadang sifat orang yang mengaji ni kadang-kadang disombong. Dia rasa dia tu cantik, dia tu comel, dia tu pandai, dia tu alim. Takut tuan-tuan, takut. Sebab tu hati-hati. Kenapa lagi orang yang bersifat terpuji, lagi dia solat, dia kena terpuji. Tapi bagaimana solat dah hampir 40 tahun solat, tapi akhlaknya tak terpuji, cengih, garang, tak mahu. Baik, yang ketiga, kemanisan dalam ibadat, kata Abdul Wahab rahimahullahu taala, ialah apabila kita mendapat ganjaran pahalanya. Masa tu, Masya Allah. Bila masa? Saat nak meninggal dunia, dapat lafaz syahadahnya, Masya Allah.
saat dalam alam kubur, alam barzakh. Masya Allah, di mana masa itu, mana solat aku 2 rakaat, datang solat kita. Mana zikir aku, mana ibadat zikir dan juga solat aku, mana semua itu datang pada kita. Masa itu, mau kita tahu betapa besarnya nikmat ganjaran pahala yang Allah simpan di masa itu. Ya Allah, alhamdulillah, syukur. Kita gembira masa itu. Di alam barzakh kita gembira. Bila tidak, bila kita tidak dapat menikmati ganjaran pahala ini, maka kita akan menjadi orang yang menyesal. Yaqulu ya laitani, kata Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya laitani. Alangkah bagusnya kalau aku dulu ku buat amal. Ya laitani, alangkah eloknya kalau aku dulu beramal. Tapi aku tak beramal, aku lupa. Alangkah elok kalau aku dulu beramal pada dunia dulu, tapi dah sampai hari akhirat di alam kubur kita tak dapat kenikmatan. Maka bila masa dapat kenikmatan ganjaran pahala, ketika kita menuai hasilnya. Bila masa kadang-kadang di dunia pun dapat hasilnya. Allah bagi kepada kemuliaan kepada diri dia, dimuliakan, hidupnya mudah, makmur, berkat. Itu pada dunia pun dapat. Umurnya berkat, akhlaknya semakin tua, semakin terpuji. Dia punya hartanya, dia punya berkat hartanya, sedekah, infak, tak sombong, tak angkuh. Pada dunia pun dia masih hidup, Allah bagi dia kemuliaan. Apalagi pada ketika dia nak wafat, dia nak meninggal dunia, Allah bagi dia kemuliaan, mati dengan husnul khatimah. Begitu, tempat yang baik, tonton yang mulia. Sebab itu kita bimbang, takut jangan kamu mengutuk makhluk yang lain kerana kutukan itu akan kembali kepada diri kamu. Kita bimbang, tuan-tuan. Sebab itu jaga. Dengan demikian, dalam ibadat ini pelihara supaya kita tak mendapat fitnah waktu di hujung umur kita. Tuan-tuan yang mulia. Sebab itulah kemanisan ibadat ini ada 3 ini. Cuba kita hayatinya. Kerana apa? Membawa kita dekat pada Allah lagi. Pertama, yang tadi saya sebut, kita syukur nikmat kemanisan sebab Allah pilih kita datang untuk dengar mengaji, kuliah, dan dapat berzikir. Masa itu baru kita cari mana zikir subhanallah. Masa itu kita akan dapati bahawa zikir satu subhanallah pun sangat berharga buat kita ketika kita di alam barzakh nanti. Sekarang kita tak rasa apa-apa. Main masjid awal, pergi jemaat awal, tapi duduk belakang sembang ke anjung. Allah. Nak sembang apa lagi, dah hari-hari jumpa. Hari ni main masjid awal, duduk etikaf. Ujung sana duduk zikir. Astagfirullahalazim, duduk zikir. Tak perlu sembang. Tak perlu nak cari tajuk, nak cakap supaya boleh ada perbualan, tak payah. Sebab apa? Saya sebut doa Rabi' Fa'dawiyah. Baik, tuan-tuan yang mulia. Yang kedua, ketika kita berjaya melaksanakan ibadat, sangat seronok kita. Sebab kita buat kerja yang menggembirakan Allah. Tentu seronok. Yang ketiga, kita berjaya ketika mana apa? Kemanisan ibadat bila kita dapat tuai hasil. Allah bagi ganjaran pahala pada hidup dunia, ketika nak meninggal, dan masa alam barzakh, alam akhirat lagi. Baik. Wahai manusia, kata Allah Ta'ala, ya abna Adam, istaqamatis samawati fil hawa'i bila amadin bismin wa'idin min asma'i. Tuan-tuan, Allah sebut kat kita ni, terus kita renung-renung ni, bagi kita faham. Kata Allah, wahai manusia, 7 lapis langit ni yang berada di udara tu tanpa tiang. Hampa tak pati kan? Contoh, ya Allah. Kamu tak tengok ke nak puji, nak subhanallah, nak zikir, hari-hari nak tengok kegaguman, kebesaran, hebatnya langit 7 lapis tanpa tiang. Wahai manusia, 7 lapis langit berada di udara tanpa tiang. Hanya dengan satu nama daripada nama-namaku. Maknanya nama-nama Allah yang mana pun kita cabut satulah. Ar-Rahman, Allah tu Al-Bagha. Allah tu sifat apa lagi? Sifat Allah tu bersifat Qidam. Allah tu bersifat apa lagi? Apa juga sifat nama Allah, asma Allah, melambangkan kebesaran, kekuatan zat Allah yang Allah boleh cipta alam semesta ni. Bahwasanya Allah Ta'ala boleh ambil mana-mana satu pun melambangkan semuanya sifat-sifat kebesaran Allah yang maha. Yang maha apa? Yang maha kuat, yang maha sempurna, yang maha gagah, yang maha pencipta, yang maha selamat sejahtera, yang maha penyayang. Jadi kata Allah Ta'ala,
tetapi hati kamu tetap tidak kukuh. Hati kamu tidak tetap walaupun dengan 1000 pengajaran daripada kitab aku.